bagi Kedah pula di kedudukan kedua ketika ini. Empat perlawanan mengutip. Gaya dipatahkan di situ. Di situ oleh Rizal Ghazali. David Rowley ketika ini. Tolakan. Badrul mengejar. Mampukah dia mengatasi Wan Azrai? Oleh David Rowley. Masih lagi David Rowley. Edgar Benat. Tolakan kembali kepada Litak. Namun David Rowley berjaya untuk melakukan pintasan. Satu jaringan darinya ketika menewaskan Negeri Sembilan. 3-1 di paruh pada aksi perlawanan minggu yang pertama buat Kedah. Tolakan mencari Badrul Bakhtiar. Peluang untuk Badrul. Rina Alva dan juga Syakir Hamzah. David Rowley. Sanjar. Dirampas oleh David Rowley. Tolakan kepada Farhad di ujung sana. Sanjar. Dirampas oleh David Rowley. Jaya dihalang oleh Rinan Alves. Badrul Bakhtiar. Dari Kipre mencari rakan. Namun tolakan yang dipinta oleh David Rowley. Izzah Ghazali. David Rowley. Ini aksi pertamanya selepas dibelenggu dengan kecederaan. Edgar Benat. Rizal. Baik kali ini. Ditak cuba tolakan kepada Sanjar. David Rowley dipersalahkan. Sepakan percuma untuk Terengganu. Ini Sanjar diasah oleh David Rowley. Syakir Hamzah mengawal. Kipre diasah, namun pengadil meneruskan permainan. Jauh cari Kipre namun tidak sampai. Untuk David Rowley. David Rowley. Ini Litak untuk Kipre. Dia dihalang oleh David Rowley. Farhan kepada David Rowley. Namun Litak dipersalahkan kerana mengasari David Rowley. Jadi Litak dipersalahkan. Dia perlu lebih berhati-hati untuk mengelak daripada dilayangkan kad kuning. Oh, bahaya kali ini untuk Terengganu. Kini Jonathan Bowman dan Gandingham sama Fernando Rodriguez sudah naik ke atas. Bowman kepada Rodriguez. Bahaya kali ini untuk Rodriguez.